Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Orang ramai terutamanya pengundi di 6 kawasan ahli parlimen Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu yang beralih sokongan kepada Perdana Menteri digesa untuk terus mendesak wakil rakyat terlibat susulan gagal mengotakkan janji kepada rakyat. Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, mereka perlu menyampaikan rasa tidak puas hati kerana masih dibebani isu peningkatan kos sara hidup yang semakin ketara. Kalau mereka sedar situasi yang kian menekan, rakyat sebagai pengundi boleh menyampaikan kabar berita buruk bahwa YB berhak buat keputusan ahli sokongan, tetapi rakyat tidak boleh tahan dengan keadaan kerajaan tidak bertanggung jawab, tidak amanah dan tidak melaksanakan janji. Patut nasihat kepada yang berhormat, beritahu mereka tukar sokongan jangan sokong lagi Perdana Menteri. Katanya ketika ceramah umum PN di Kuala Kubu Baharu pada malam Selasa. 6 ahli parlimen yang dimaksudkan ialah Dato' Syed Abu Husin Hafiz Syed Abdul Fasal Bukit Gantang, Muhammad Azizi Abu Naim Gua Musang, Dato' Zulkafperi Hanapi Tanjung Karang, Zahari Kecik Jeli, Dato' Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid Kuala Kangsar dan Dato' Suhaili Abdurrahman Labuan. Dalam pada itu, Muhyiddin yang juga Presiden Bersatu mengulangi peringatan bahwa pilihan raya kecil PRK Kuala Kubu Baharu penting bagi memberi isyarat kuat serta referendum kepada Kerajaan Perpaduan. Walaupun keputusan PRK pada 11 Mei nanti tidak menyebabkan peralihan kuasa sama ada di peringkat negeri atau persekutuan, kemenangan PN akan beri isyarat kepada mereka bahwa sudah cukup. Pengundi di Kuala Kubu Baharu nanti akan adakan laporan kertas undi buat penilaian terhadap prestasi kerajaan. Berapa markah yang patut diberikan kepada parti dalam Pakatan Harapan PH dan Kerajaan Persekutuan ujarnya. Orang ramai terutamanya pengundi di 6 kawasan ahli parlimen Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu yang beralih sokongan kepada Perdana Menteri digesa untuk terus mendesak wakil rakyat terlibat susulan gagal mengotakkan janji kepada rakyat. Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, mereka perlu menyampaikan rasa tidak puas hati kerana masih dibebani isu peningkatan kos sara hidup yang semakin ketara. Kalau mereka sedar situasi yang kian menekan, rakyat sebagai pengundi boleh menyampaikan kabar berita buruk bahwa YB berhak buat keputusan ahli sokongan, tetapi rakyat tidak boleh tahan dengan keadaan kerajaan tidak bertanggung jawab, tidak amanah dan tidak melaksanakan janji. Patut nasihat kepada yang berhormat, beritahu mereka tukar sokongan jangan sokong lagi Perdana Menteri. Katanya ketika ceramah umum PN di Kuala Kubu Baharu pada malam Selasa. 6 ahli parlimen yang dimaksudkan ialah Dato' Syed Abu Husin Hafiz Syed Abdul Fasal Bukit Gantang, Muhammad Azizi Abu Naim Gua Musang, Dato' Zulkafperi Hanapi Tanjung Karang, Zahari Kecik Jeli, Dato' Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid Kuala Kangsar dan Dato' Suhaili Abdurrahman Labuan. Dalam pada itu, Muhyiddin yang juga Presiden Bersatu mengulangi peringatan bahwa pilihan raya kecil PRK Kuala Kubu Baharu penting bagi memberi isyarat kuat serta referendum kepada Kerajaan Perpaduan.
Walaupun keputusan PRK pada 11 Mei nanti tidak menyebabkan peralihan kuasa sama ada di peringkat negeri atau persekutuan, kemenangan PN akan beri isyarat kepada mereka bahwa sudah cukup. Pengundi di Kuala Kubu Baharu nanti akan adakan laporan kertas undi buat penilaian terhadap prestasi kerajaan. Berapa markah yang patut diberikan kepada parti dalam Pakatan Harapan PH dan Kerajaan Persekutuan, ujarnya. Orang ramai, terutamanya pengundi di 6 kawasan ahli parlimen Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu yang beralih sokongan kepada Perdana Menteri, digesa untuk terus mendesak wakil rakyat terlibat susulan gagal mengotakkan janji kepada rakyat. Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, mereka perlu menyampaikan rasa tidak puas hati kerana masih dibebani isu peningkatan kos sara hidup yang semakin ketara. Kalau mereka sedar situasi yang kian menekan, rakyat sebagai pengundi boleh menyampaikan kabar berita buruk bahwa YB berhak buat keputusan ahli sokongan, tetapi rakyat tidak boleh tahan dengan keadaan kerajaan tidak bertanggung jawab, tidak amanah dan tidak melaksanakan janji. Patut nasihat kepada yang berhormat, beritahu mereka tukar sokongan, jangan sokong lagi Perdana Menteri, katanya ketika ceramah umum PN di Kuala Kubu Baharu pada malam Selasa. 6 ahli parlimen yang dimaksudkan ialah Datu Syed Abu Husin Hafiz Syed Abdul Fasal Bukit Gantang, Muhammad Azizi Abu Naim Gua Musang, Datuk Zulkafli Hanafi Tanjung Karang, Zahari Kecik Jeli, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid Kuala Kangsar dan Datuk Suhaili Abdurrahman Labuan. Dalam pada itu, Muhyiddin yang juga Presiden Bersatu mengulangi peringatan bahwa pilihan raya kecil PRK Kuala Kubu Baharu penting bagi memberi isyarat kuat serta referendum kepada Kerajaan Perpaduan. Walaupun keputusan PRK pada 11 Mei nanti tidak menyebabkan peralihan kuasa sama ada di peringkat negeri atau persekutuan, kemenangan PN akan beri isyarat kepada mereka bahwa sudah cukup. Pengundi di Kuala Kubu Baharu nanti akan adakan laporan kertas undi buat penilaian terhadap prestasi kerajaan. Berapa markah yang patut diberikan kepada parti dalam Pakatan Harapan PH dan Kerajaan Persekutuan, ujarnya. Orang ramai, terutamanya pengundi di 6 kawasan ahli parlimen Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu yang beralih sokongan kepada Perdana Menteri, digesa untuk terus mendesak wakil rakyat terlibat susulan gagal mengotakkan janji kepada rakyat. Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, mereka perlu menyampaikan rasa tidak puas hati kerana masih dibebani isu peningkatan kos sara hidup yang semakin ketara. Kalau mereka sedar situasi yang kian menekan, rakyat sebagai pengundi boleh menyampaikan kabar berita buruk bahwa YB berhak buat keputusan ahli sokongan, tetapi rakyat tidak boleh tahan dengan keadaan kerajaan tidak bertanggung jawab, tidak amanah dan tidak melaksanakan janji. Patut nasihat kepada yang berhormat, beritahu mereka tukar sokongan, jangan sokong lagi Perdana Menteri, katanya ketika ceramah umum PN di Kuala Kubu Baharu pada malam Selasa. 6 ahli parlimen yang dimaksudkan ialah Datu Syed Abu Husin Hafiz Syed Abdul Fasal Bukit Gantang, Muhammad Azizi Abu Naim Gua Musang, Datuk Zulkafli Hanafi Tanjung Karang, Zahari Kecik Jeli, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid Kuala Kangsar dan Datuk Suhaili Abdurrahman Labuan. Dalam pada itu, Muhyiddin yang juga Presiden Bersatu mengulangi peringatan bahwa pilihan raya kecil PRK Kuala Kubu Baharu penting bagi memberi isyarat kuat serta referendum kepada Kerajaan Perpaduan.
Walaupun keputusan PRK pada 11 Mei nanti tidak menyebabkan peralihan kuasa sama ada di peringkat negeri atau persekutuan, kemenangan PN akan beri isyarat kepada mereka bahwa sudah cukup. Pengundi di Kuala Kubu Baharu nanti akan adakan laporan kertas undi buat penilaian terhadap prestasi kerajaan. Berapa markah yang patut diberikan kepada parti dalam Pakatan Harapan PH dan Kerajaan Persekutuan, ujarnya. Mm-hmm.